Oh. Ah. Ha. Oh. Ah. Yeah. Oh. Ah. Ha. Oh. Oh. Ah. Ha. Oh. Oh. Ah. Ha. Oh. Oh. Ah. Ha. Oh. Ha. Ah. Ha. Ah. Ow. Ha. Ah. Huh? Ah. Oh. Ah. Ha. Oh. Oh. Ah. Ha. Oh. Ha. Ah. Ha. Ah. Oh. Ah. Ha. Oh. Oh. Ah. Ha. Oh. Oh. Ah.